Yang kena yang mewah-mewah semua. Ha, benda kecil-kecil pun tak boleh, 30 tangan tak boleh. Mampu eh. Okey guys, ni Farid nampak kotak pala siapa yang mewah untuk hampa lah. Tengok apa Farid nak buat hari ni. Hari ni Farid nak beli something dekat studio. Farid hari ni juga Farid ada something yang Farid nak beli dekat Cinta Hati. Ha? Dia faham. Rahsia lah. Farid tak beritahu kat dia lagi lah benda apa yang Farid nak beli kat dia. Tapi itu semua rahsia. Apa abang je lah. Mana boleh beritahu lagi? Sekejap lagi ya. Sekejap lagi baru dia akan tahu apa benda yang Farid akan beli kat dia guys. So sempena Farid nak sampai 4 ATK macam Farid beritahu kat Ampah lah. Dapatkan baju Choi Gold Series. Ampah akan menang giveaway lah. Bagi baju free kat Ampah. Kalau Ampah OOTD pakai baju Choi Gold Series punya kan. So sekarang ni kita tengah dalam kereta. Kita bersama dengan Akil, kita bersama dengan Zana Gigi, bersama dengan Firman Bulu. Tapi ayang rasa bibi nak beli apa? Eh, studio yang rasa bibi nak beli apa? Lansik. Meja makan. Bibi ada something tak nak beli dekat ayang, tapi rahsia benda ni tak boleh beritahu kat sambung next clip. Okay guys, kadang-kadang kan aku tertanya-tanya jugalah, kenapa perkataan babi ni dia jadi satu perkataan yang kasar lah. Kan? Padahal dia nama binatang, dia nama haiwan kan. Macam babi, kucing, rimau kan. Macam setengah sekarang ni, hang ni macam contoh dengan Linda ayang tengok eh. Macam setengah orang kan. Ayang ni macam kucing lah. Kan? Kucing tu macam biasa. Tapi bila ayang ni macam babi lah. Kenapa benda tu jadi serius ah? Maang. Kenapa suka nak sebut maang? Sebab bibi ajar. Bibi tak ajar pun. Bibi ajar. Kenapa suka nak sebut maang? Cakap main dengan bibi? Sumpah demi Allah bibi ajar. Bibi tak pernah ajar, bibi tak pernah ajar, bibi tak pernah kata kat ayang. Ayang lepas ni kalau bibi cakap dengan ayang cakap maang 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 maang. Bibi tak suka cakap pun kan? Awak suka duk cakap macam tu, tengok sini. Tengok sini. Boleh tak cakap dengan bibi bahasa tu bagi elok sikit? Bagi sedap sikit mendengar. Astagfirullahaladzim, bibi. Ha, macam tu. Alah. Okey, assalamualaikum. Ha, ni kita ada dekat pan. Okey, jambul. Follow me. Follow me. Follow me. Sayang bibi tak? Sayanglah, bibi nak ya. Tak mau. Sayang sikit ke mana? Sikit. Kenapa sikit? Sebab baby duduk buat ayam suspend. Baby nak beli apa? Tak tahu. Rahsia lah. Mana boleh kita? Oh, hari ni apa yang baby nak beli kat ayam? Okay, dah sampai, dah sampai depan ni kan? Memandangkan kita pun dah nak dekat dah kan? Dekat apa? Saya pak. Memandangkan kita pun nak dekat dah, baby nak beli kat ayam cincin emas. Cincin! Gelang rantai itu! Satu sudah lah. Aku bayi betin apa? Apa nampak? Mana sepilih lipih? Okey, happy tak? Baby lah, Rita yang nak tengok dah. Macam tu happy je. Ayah survey size. Kedai tu kedai lain ni. Kedai yang nak beli ni kedai lain. Ha? Kedai yang nak beli kat Bio ni kedai ada promotion. Mana? Tak tahulah. Kedai yang nak beli kat Bio ni promotion. Jom kita tengok sini, tak sabar. Eh? Kalut eh? Dah kalut kan? Dah kalut dah. So, kita tengok lah. Kita tengok reaksi dia, geng. Ayah, pergi sana saya ada something nak cakap kat kamera. Pergi sana saya. Ujung-ujung. Apa tahu tak Farid nak beli apa? Mercurial. Mercurial. Yup. Apa? Lah tu je pun. Tak nak apa? Tak. Rahsia, rahsia. Eh, nak beli emas ni. Ayah happy tak? Happy, baby. Ha? Happy lah. Betul happy ni nak beli emas kat ayah ni? Iyalah. Dekat satu kedai emas ni sempoi punya. Bukan emas kat sana kau. Ha. Wah, wancan. Ha ni, kedai emas Korea. Emas Korea dah lah. Emas Korea dah lah. Emas Korea dah lah. Emas Korea dah lah yang. Ayah balik lah jom. Ha ni, awak keji sangat kat emas Korea. Bukan tak tahu tu. Nak kahwin, saya tak mampu nak beli cincin mahal. Ambil cincin tu dah lah. Ya. Emas Korea. Tunggu you ada date pun kahwin lah. Alah yang. Tak mah. Mak Korea dah lah. Tak mah. Mak teruk lah yang. Yang Mak Korea dah lah. Tak mah. Hey guys, Linda dia tak mau guys. Sorry nak beli kat dia. Mak Korea dah lah. Dah you. Sini geng. Merajuk. Dia merajuk geng. Macam mana ni ya? Dia merajuk ni. Kita nak buat macam mana ni ya? Okey, okey. Jom, jom. Okey, yang. Bibi, bibi. Sini lah, sini lah. Situ. Udah. Tengah, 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 tengah. Ya Allah, tapi mana? Kedai makan situ. Tak, tak, tak. Macam terencakkan. Tak, tak, tak. Rumah kat situ.
Tak ada. Apa dok? Tak mau. Saya tak ada duit salahnya. Betul mai kat sini buat apa? You nak beli apa? You nak beli barang rumah, lepas beli barang kedai, lepas tu baby cakap nak beli something kat ayah. Lepas tiba-tiba barang Korea, emas Korea, apa benda baby ni? Kalau setakat emas Korea, ayah pun boleh beli lah baby. Tak terima baby seadanya ke? Cici emas Korea RM20-30 je, murah sikit. Ayah tak terima baby seadanya. Ha? Ayah kan nak yang mewah-mewah semua. Ha? Benda kecil-kecil pun tak boleh, RM30 tak boleh. Mampu eh? Pilah belah. Kut air apa? Pilah belah. Ada beli barang. Pilah belah. Bih, benda tu pun nak gaduh dengan air kau. Makan gaduh sikit lah. Aduh. Dah nak kahwin dah pun. Hei. Kau tak gaduh. Bih, cantik lah, Bih. Dah, tak biar lah. Kalau pegang dengan air macam mana? Haa. Kita wajuk. Air mengajuk ke you mengajuk? Pegang tangan buat orang. Buat teruk. Mahkul dia yang buat teruk. Ada kau orang kahwin ibu pakai mas. Ada je, cuma orang ala kadar. You je nak over. Pelik-pelik lah ni. Pelik tak pelik lah. Lah dengan nak darah orang. Pelik tak pelik lah. Buat teruk. Padia. Padia. Pergi bila ya, Pono? Pergi masuk. Mai. Mai lah. Dah serius. Minta tarikh kahwin dalam hujung bulan ni ke? Tunggu pejabat agama bagi tarikh kahwin. Tarikh akad nikah lah. Soalan ni mai saja mai tengok cincin dekat dia. Cincin nikah. Duduk situ, duduk situ. Apa hal duduk sini pula? Nantinya. Nak tengok yang petak tu, saiz 9. Cerita sikit apa perasaan yang? Yang petak. Nah, perasaan saya tak sabar nak kahwin sebenarnya. Cerita lah sikit perasaan. Perasaan saya gemetar. Sebab asalnya you tau. Ha, kalau tak saya tak beli tau. Di mana you mau? Saya lah abang tu cari. Ayah nak anak. Anak yang ni boleh lah. Ah, respon lah sikit lagi. Respon lah sikit. Boleh. Okay, boleh, Zana pilih. Cantik, Zana pilih. Thank you, I love you. Okay guys. Cincin saiz Linda tak ada. Bila saiz tak ada, kita balik lah, Yang. Balik lah, dah tak ada saiz. Bawa tu ada lagi saiz. Tak ada. Tak ada. Saiz yang kecil sangat tak ada. Tentu, kata kena pakai besar-besar. Oh, kena emas dia lagi. Jom guys, kita follow je dia. Sayang memang saya kata sayang tak nak beli lah. Come here. Oi, seronok ayo ah. Oi, wacan. Okey guys, hari ni betul-betul orang kata apa spoil lah hari ni kan, because what? Tu baby saya chin size dia tak ada. So kita pergi beli esok ah. So hari ni kebetulan juga saya teringatkan mak saya sebab mak saya ni melahirkan saya. Saya nampak surprise kat mak saya beli tak seberapa lah. Kalau ikut jumlah 2000 lebih, taklah. Gigi sangat kan. Ini asalnya daripada keluarga susah. Saya bukan asal daripada keluarga senang, saya asal daripada keluarga susah. So saya bila saya bahas daripada keluarga susah, mak saya ni jujur cakap dia tak ada langsung barang kemas. So saya ni sebagai anak sulung lelaki, sebab saya ada kakak anak sulung lelaki, atas diri saya sendiri saya nak beli kat mak saya yang saya sayang lah. Untuk mama, kalau mama tengok video ni, saya nak beritahu kat mama, terima kasih sebab melahirkan Ais. Buat saya jadi seorang yang berjaya, selalu bersemangat kat Ais. Saya beli ni iklan untuk mama. Saya sayang mama. Jom. Esok tu beli untuk ayang, okey? Okey. Okay guys, kita sambung klip dalam studio nanti. Kita reaksi mama bila mama dapat mah. Hari boleh kata dia mungkin akan menangis. Sebab dia tak ada benda ni berbelah tu dah rasa. Dia tak ada barang kemas. So, Fahri rasa dia rezeki bila dia Ais, ada. Rezeki mama. Ya. Ingat kata-kata Ais mama. Kalau Ais senang, mama senang. Kalau Ais susah, mama pun susah. Kita sama-sama susah, sama-sama senang. Okay, ma? Terima kasih, ma. Love you. Okey, kepada hampa yang mana mencari produk yang boleh memutihkan kulit hampa, mencerahkan kulit hampa, mengglowingkan kulit muka hampa, Fahri sarankan hampa wajib try produk SD Medi Element. Sebab apa Fahri sarankan hampa untuk try produk SD Medi Element? Sebab Faris dan tim-tim Fahri yang perempuan ini semua pakai produk ni. Sebab apa? Sebab produk ni memang-memang berkesan kepada hampa yang mana nak mencerahkan kulit, memutihkan kulit, mengglowingkan kulit. Dan pada masa yang sama juga Faris menjual produk ni dan Faris jadi leader untuk produk ni. Kepada hampa yang mana nak buat duit dengan Faris, nak buat
income RM4,000, RM5,000, RM10,000 sebulan. Depend cara macam mana hampa jual produk, marketing produk. Hampa boleh join di bawah Fahri. Fahri sediakan marketing untuk hampa. Setiap minggu kita meeting Zoom. Kita meeting, kita bincang macam mana kita nak buat bisnes sama-sama. Kita buat duit sama-sama setiap bulan. So kalau hampa yang mana berminat nak join di bawah Fahri untuk jadi dropship ataupun agent ataupun stokis, boleh terus contact nombor yang ada di description bawah ya. Apapun, thank you so much kepada hampa yang mana tertanya-tanya produk SD Media 5 ni. Dia ada produk apa? Dia ada susu kambing, dia ada booster scrub, dia ada serum, dia ada lotion, dia ada booster lotion. Lepas tu dia ada detox whitening dan collagen. Dan dia ada sabun Medi Lemon. Dan dia ada skincare, Medi White Beauty Skincare. So kepada hampa yang mana tengah mencari produk, tak tahu produk apa yang mana hampa nak pakai untuk diri hampa sendiri, hampa boleh try produk SD Medi Lemon. Sebab apa? Sebab produk ni bukan bodoh-bodoh. Produk ni sampel punya. Okay. So kepada hampa yang mana nak dapatkan produk ni, hampa boleh cari dekat ejen yang berdekatan ataupun ejen yang di bawah Faris. Apapun, thank you so much yang mana sentiasa support Faris. Kita jumpa untuk next content. Ciao.